Assalamualaikum dan salam sejahtera MG Flash 23 November bersama saya Nur Aini Johari. Kita mulakan dengan berita utama. Pengurusi Urimai P. Ramasami mempersoalkan bagaimana kerajaan boleh menyelesaikan isu skandal bola sepak melibatkan pemain warisan asing jika kerajaan sendiri terlibat. Dakwa beliau tanpa kerjasama rapat antara Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM, Pegawai Tinggi Kerajaan di Jabatan Perdana Pendaftaran Negara JPN serta individu-individu berpengaruh lain skandal itu tidak mungkin berlaku. Tambahnya lagi, penglibatan pegawai tertentu di Kementerian Dalam Negeri (KDN) terhadap naturalisasi tujuh pemain melalui penggunaan kuasa budi bicara dan pengesahan mengenai penguasaan bahasa Melayu menunjukkan dengan jelas bahawa pegawai kerajaan terlibat dalam pemalsuan dan pemalsuan dokumen kewarganegaraan. Oleh itu, dakwa beliau, kerajaan adalah sebahagian daripada masalah, sudah tentu bukan penyelesaiannya dan tidak sepatutnya berpura-pura dengan mengelirukan orang ramai, seolah-olah masalah itu hanya terbatas kepada FAM. Beliau turut menemplak kenyataan Menteri Belia dan Sukan Hanayo baru-baru ini yang menyatakan kerajaan akan menunggu sesatan bebas diketuai oleh bekas Ketua Hakim Negara, Tomo Maraus Sharif diselesaikan sebelum menentukan langkah seterusnya untuk mengenal pasti mereka yang bertanggungjawab terhadap skandal itu. Menurut Ramasamy, ketika berita skandal itu mula-mula tersebar, Hana tidak kelihatan langsung jelas menunjukkan walaupun beliau Menteri Belia dan Sukan, FAM tidak ditempatkan di bawah bidang kuasa kementeriannya. Kini Hana tiba-tiba muncul untuk menghaikan skandal itu kepada FAM dan bukan agensi kerajaan lain. Katanya Hana tidak seharusnya bersifat naif atau berpura-pura bahawa pemasuhan dokumen sokongan naturalisasi tujuh pemain itu hanya melibatkan FAM. Penolakan rayuan FAM oleh FIFA dan laporan setebal 60 muka surat menunjukkan pemasuhan dokumen itu bukan jenayah biasa memandangkan ia melibatkan penyertaan sengaja pegawai pada peringkat tertinggi kerajaan. Ujarnya, Hana bersikap jujur dan terus terang tentang skandal yang telah membawa malu dan perhinaan kepada negara. Seorang lelaki yang memandu sebuah Range Rover Velar secara berbahaya dengan tayar belakang pecah sehingga menampakkan rim yang tular di media sosial telah ditahan selepas ujian saringai kencing mendapati. Dia positif tiga jenis dadak. Ketua Jabatan Sesatan dan Penguatkuasaan Trafik Kuala Lumpur JSPTKL, Assistant Komisioner Muhammad Zamzuri Muhammad Isya berkata, lelaki berusia 32 tahun itu ditahan ketika hadir ke Balai Polis Trafik Kuala Lumpur sebelum dibawa ke Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Dangwangi. Katanya hasil pemeriksaan ujian Evidential Brief Analyzer EBA menunjukkan bacaan 0 mg atau 100 ml. Namun ujian yuri di IPD Dawangi mendapati pemandu itu positif ketamin, efetamin serta metafetamin dan kini ditahan di IPD Dawangi untuk sesetah lanjut. Sementara itu berhubung dua penumpang di dalam kenderaan tersebut, beliau memaklumkan pihaknya masih dalam tindakan siasatan. Terdahulu media melaporkan polis membuka siasatan berhubung video tular memaparkan sebuah kereta Range Rover Velar dipandu dalam keadaan berbahaya. Malah pemandunya didakwa berada di bawah pengaruh alkohol di lebuh raya Sungai Besi menghala ke Taman Naga Mas. Video berdurasi satu minit itu memaparkan kenderaan utiliti suka mewah terbabit bergerak dengan tayar belakang kanan dalam keadaan pecah dan hancur sebelum tular di media sosial pada semalam. Muhammad Zamzuri dilaporkan berkata hasil sesetan mendapati kejadian itu berlaku sekitar jam 8 pagi semalam. Sesudah itu, lelaki berkenan hadir ke Balai Polis Trafik Kuala Lumpur pada jam 10.30 pagi tadi bagi membantu siasatan. Tambah Muhammad Zamzuri, kes disiasat di bawah Seksyen 42-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987 kerana memandu secara melulu dan berbahaya. Perjalanan dua beradik dari Johor menghala ke Melaka berakhir tragedi apabila seorang daripada mereka maut dalam nahas di kilometer 182.7 lebuhraya Utara Selatan arah utara pagi tadi. Dalam kejadian sekitar jam 9 pagi itu, mangsa yang maut di lokasi kejadian adalah lelaki berusia 22 tahun akibat parah di kepala dan badan selepas tersepit di tempat duduk penumpang. Ketua Polis Daerah Jasin, pemangku Supertender Lee Robert berkata manakala pemandu berusia 20 tahun mengalami kecederaan di bahagian badan dan tangan. Siasatan awal mendapati ketika kejadian yang kedua-dua mangsa yang menaiki kereta jenis Honda Civic sedang menghala ke arah utara dari Johor. Ketika di lokasi, kereta mereka dipercayai terbabas dan melanggar besi penghadang jalan hingga terbalik di sebelah kiri jalan. Tambah beliau, mangsa yang cedera telah dibawa ke Hospital Melaka bagi mendapatkan rawatan. Menegak mayat mangsa yang berjaya dikeluarkan oleh pihak bomba telah diserahkan kepada polis untuk tindakan lanjut. Berikutan itu, Robert berkata, kes disiasat mengkosesi 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Sementara itu, pegawai perhubungan awam JBPM Melaka, Timbalan Penguasa Bomba 2, Muhammad Hafizatul Rashid berkata, kejadian itu berlaku sekitar jam 8.50 pagi. Seramai 8 anggota bersama sebuah jentera FRT, satu unit bantuan perkhidmatan kecemasan EMRS dari Balai Bomba dan Penyelamat BBP Jasin Bestari dikejarkan ke lokasi kejadian. Orang ramai diminta memberi ruang kepada penguasa agama menyiasat kejadian video tular memaparkan lelaki melakukan aksi silat di Tanah Pekuburan Islam di Keluang Johor. Itu ditegaskan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Memandai Mokhtar dan memaklumkan pegawai penguasa agama turut membuat siasatan dari pelbagai sudut. Jelasnya Pejabat Agama Daerah Keluang juga akan mengambil tindakan segera dengan menjalankan siasatan yang menjurus semua sudut termasuk soal akidah. Pada masa sama katanya arahan siasatan itu telah dibuat berharap masyarakat tidak membuat sebarang spekulasi. Beliau juga mengajak masyarakat untuk melaksanakan adab dan juga tata susila dalam melihat sesuatu perkara yang belum pasti serta tidak terus menilai atau membuat penghakiman. Tambah Muhammad Naim, perbuatan yang dilakukan individu berkenaan dikubur bukan satu perbuatan yang boleh diterima dalam agama dan daripada sudut akidah ia satu perbuatan yang dibimbangi. Terdahulu, Kerajaan Negeri mengarahkan Pejabat Kadi Daerah Keluang untuk menjalankan sesatan video tular itu. Ia memaparkan seorang lelaki memakai topi ledar melakukan pergerakan seakan-akan bersilat di tanah perkuburan Islam di Keluang. Jabatan Pelindungan Hidup Liar dan Taman Negara Perhilitas Semenanjung Malaysia sudah memasang perangkap bagi menangkap harimau belang yang berkeliaran di sekitar hulu tembeling Jerantut Pahang sejak seminggu lalu. Tindakan itu bagi memastikan keselamatan penduduk. Pihaknya juga melaksanakan pemantauan berterusan melalui rondaan berkala. Tambahnya lagi, perhilitan turut melakukan pemasangan kamera perangkap bagi mendapatkan maklumat pergerakan serta keadaan kesihatan harimau. Jelasnya, kelibat haiwan itu yang sempat dirakam menerusi dua klip video tular semalam dan 18 November lalu dipercayai pak belang yang sama. Perhilitan sedang berusaha menangkap harimau tersebut berikutan kekerapan ia berada di sekitar ladang dan perkampungan sehingga menimbulkan kegusaran penduduk. Dalam pada itu, pelita menasihatkan penduduk setempat agar mengambil langkah berjaga-jaga dengan mengelakkan aktiviti pada waktu malam di kawasan kebun atau laluan hutan sehingga ia berjaya ditangkap. Penduduk juga disarang melaporkan segera kepada pehilitan sekiranya terlihat kelibat harimau atau menemui sebarang kesan baharu. Semua rakyat Malaysia yang terkandas di Hak Nyai diminta bersedia di lobi hotel masing-masing bagi persediaan operasi pemindahan sementara ke tempat yang selamat oleh pihak berkuasa tempatan. Konsulat Jeneral Malaysia di Songkla berkata koordinasi bersama pihak berkuasa tempatan di Hak Nyai itu telah bermula dan akan dilaksanakan dalam masa terdekat. Jelasnya kerjasama rakyat Malaysia amatlah dihargai bagi memastikan urusan pemindahan berjalan dengan lancar. Sekiranya terdapat pertanyaan lanjut, sila berhubung pegawai petugas di Pejabat Konsulat General di talian 6681 Terlebih dahulu, Timbalan Perdana Menteri, Dato Sri Ahmad Zai Hamidi berkata, Kementerian Luar dan Kerajaan Thailand akan melaksanakan koordinasi bantuan kepada rakyat Malaysia yang terkandas akibat bencana banjir di Hak Nyai. Tambahnya, Malaysia juga akan memperoleh maklumat terkini berkenaan situasi banjir yang berlaku di wilayah itu menerusi Konsulat Jeneral Malaysia di Songkhla ujar beliau semua yang terkandas mungkin mahu pulang segera dan kenderaan berat akan disediakan untuk membawa mereka pulang ke kawasan masing-masing. Pelan tindakan komprehensif dilaksanakan bagi memastikan kesinambungan perkhidmatan kesihatan awam sepanjang musim monsun timur laut MTL yang bermula pada 13 November lalu dan dijangka berterusan hingga Mac 2026. Kementerian Kesihatan KKM berkata tindakan itu digerakkan melalui Jabatan Kesihatan Negeri JKN dan Pejabat Kesihatan Daerah PKD untuk memastikan kesiapsiagaan semua peringkat dan menjamin perkhidmatan berterusan serta kesedaran bantuan. Jelas KKM ia merangkumi jaminan kesinambungan perkhidmatan, pergerakan pasukan perubatan kecemasan EMT dan kawalan kesihatan awam serta pemantauan di pusat pembinaan sementara PPS tambahnya fasiliti kesihatan premier dan hospital berada pada tahap kesiapsiagaan optimum dengan tenaga kerja, peralatan dan logistik yang mencukupi serta fasiliti alternatif telah dikenalpasti bagi memastikan perkhidmatan kesihatan tidak terjejas sekiranya fasiliti utama mengalami gangguan banjir. Selain itu, semua JKN telah mengemaskini aset, peralatan kenderaan dan logistik yang sedia digerakkan pada bila-bila masa dan stok ubat-ubatan di fasiliti kesihatan adalah mencukupi sekurang-kurangnya untuk tiga bulan dengan bekalan tambahan tersedia daripada pembekal konsesi. Pasukan Perubatan Kecemasan juga bersedia digerakkan yang terdiri daripada Pasukan Penilaian Pantas RAT, Pasukan Tindakan Pantas RRT, Medical Emergency Response Team MERT dan Perkhidmatan Kesihatan Mental dan Sokongan Psikososial MHPSS. Ia bagi menjalankan penilaian kesihatan dan rawatan di PPS, pemantauan penyakit, pemeriksaan persekitaran serta pemberian sokongan psikososial kepada mangsa. Selain itu, KKM memaklumkan semua PPS yang dikenalpasti diperiksa lebih awal bagi menjamin aspek keselamatan, kebersihan dan kesesuaian lokasi sebelum diaktifkan. Tambah KKM aktiviti sanitasi di PPS serta latihan simulasi banjir di fasiliti kesihatan telah dilaksanakan untuk memastikan kesiapsiagaan petugas di lapangan berada pada tahap tertinggi. Hujan turun tanpa henti sejak Jumaat lalu menyebabkan penduduk di sekitar Baco Kelantan terjejas selepas rumah mereka dinaiki air selain terkesan kepada pelajar yang menduduki sijil pelajaran Malaysia SPM. Wartawan Malaysia Gazet sempat meninjau keadaan banjir di kawasan berkenaan. Kita berlintas langsung bersama Mohammad Rafiki Aiman Rashid di lokasi. Silakan. Ha dengar hak kadet learn ni kira hak ni ni hak paling teruk sikitlah pada tahun-tahun lepas. Ha sebab pada tinggi. air tinggi pada skala ke. Okay? Ha. Ya mari start air air. Hari mari mari dulu. Mari hari Sabtu dah. Hari yang Jumaat. Hari Jumaat start hujan aja start naik air. Ha. Memang setiap setiap tahun memang, memang setiap tahun akan naik air gini. Kita tahu naik tepat tepat hak tinggi lah kedah ha. Ha, TMB tutup dah, Yang mari tutup pagi tak ada. Masa air tinggi, ni pun surut dah sikit, tak ada tinggi lagi air. Ha. Dosa tu uh, peksa mata peta pelajaran ke apa? Ah, uh, BM. BM. Lepas tu adik lagu mana lo ni? Gitu. Uh, jawab peksa. <laughs> ha? Uh, adik jawab peksa lagu mana ni? Banji, kadang air rumah ke mana naik air? Ah, uh, rumah ya naik air. Siapa kat Pohor? Kat Pohor. Lepas tu bagi uh. pagi buku ke Pohor duduk? Uh, habis basuh. Habis basuh lah. Uh. Lepas tu macam mana Boleh udah kaji ke apa semua ni? Tahu? Gitu? Gitulah. lah. Ha. Uh, lepas tu okey kau adik Plexo ni dengan dengan kedai banjir lagu ni. Harap ditunda ya. Harap ditunda. Ah. Macam dia ha. susah juga nak nak mengaru air ni. Lepas tu ler lah, ni tidur mana, Tidur mana? Uh, Cek Gaya kena tidur kat sekolah tapi tak tahulah. Baik, kini saya berada di Kampung Gajah Mati Wakaf Zain Bacok Kelantan. Kalau ada lihat sekarang ni paras air di sini ah uh, kalau ada lihat setakat paras uh, pinggang saya sampai ke paras perut saya. Tengok ni dekat belakang sini dan saya difahamkan juga penduduk-penduduk di sini sudah pun mula berpindah ke pusat pemindahan sementara PPS lah dan saya juga difahamkan oleh penduduk di sini atas faktor keselamatan pihak tenaga nasional berhad juga telah pun menutup bekalan elektrik di sini dan situasi ini berlaku ekoran dari hujan lebat sejak Petang Jumaat lalu dan sekarang ini pun saya lihat tinjauan saya masih lagi uh, hujan berterusan berserta angin kuat dilaporkan berlaku di kawasan di sini. Jadi ini sahaja laporan saya dari Kampung Gajah Mati Wakaf Zain Bacok, Kelantan. Laporan untuk Malaysia Gazette. Laporan tadi Mahiri MG Flash hari ini terus bersama kami untuk perkembangan terkini dari semasa ke semasa. Hanya di platform dan sosial Malaysia GZ di Facebook, TikTok, X, Instagram dan YouTube atau melalui portal di www.malaysiagz.com. Assalamualaikum dan salam hormat.